Rafizi Ramli penggerak lonjakan baharu PKR. Pendekatan Haji Jinor lebih berhasil. Calon DAP seru pengundi pilih kestabilan. PKM kembali guna Mers 999 sementara. MP kesal Langkawi masih ketinggalan. Dan PN hantar isyarat kerjasama baharu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Netstep News ADC Pagi. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Netstep Malaysia. Ahli Parlimen Pasir Gudang, Hassan Abdul Karim, melihat Rafizi Ramli sebagai figura penting yang membantu menghidupkan semula momentum Parti Keadilan Rakyat PKR. Meskipun bekas menteri ekonomi itu tidak lagi berada dalam kabinet dan tewas dalam pemilihan parti, Hasan menjelaskan, kedudukan Rafizi di luar kerajaan membolehkannya bersuara dengan lebih lantang melalui perbahasan di parlimen dan medium podcast yang semakin mendapat perhatian generasi muda. Beliau turut menekankan terdapat garis pemisah yang jelas antara Kerajaan Madani pimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim dan PKR sebagai sebuah parti politik. Walaupun parti itu mempunyai lebih sejuta ahli serta menjadi nadi utama kerajaan. Hassan menegaskan kerajaan sedia ada tetap berdepan kemungkinan perubahan dalam pilihan raya umum ke-16 PRU-16. Beliau juga menjelaskan bahawa perbezaan pendirian yang timbul antara Datuk Sri Anwar dan beberapa tokoh kanan PKR termasuk Rafizi berpunca daripada perdebatan mengenai perjanjian timbal balik tarif ART yang dimetrai antara Perdana Menteri dan Presiden Amerika Syarikat Donald Trump pada 26 Oktober 2025. Pengerusi Gabungan Rakyat Sabah (GRS) Haji Dinor dilihat mengamalkan pendekatan lembut tetapi tegas dalam memperjuangkan hak Sabah dan langkah itu dinilai lebih berkesan berbanding gaya konfrontasi. Menerusi FMT, pandangan tersebut dikemukakan Setiausaha Agung Parti Gagasan Rakyat Sabah (PGRS) Razali Razi yang menilai kaedah pragmatik itu lebih membawa hasil dalam rundingan berkaitan hak negeri. Razali menyatakan ramai pihak mula bercakap lantang mengenai isu Sabah atau Perjanjian Malaysia 1963 hanya apabila pilihan raya semakin hampir. Namun menurutnya, rekod pentadbiran sesetengah pihak ketika berkuasa tidak sepadan dengan slogan yang digunakan termasuk dakwaan mahu menyelamatkan Sabah walaupun negeri itu sebenarnya berada dalam keadaan stabil. Beliau menegaskan Sabah tidak akan mencapai kemajuan sekiranya terus terjerat dalam politik perpecahan yang memecah belahkan rakyat. Razali turut menegaskan selagi pemimpin Sabah tidak mampu menunjukkan kesatuan pendirian, sebarang slogan seperti Selamatkan Sabah tidak akan memberi hasil yang bermakna kepada rakyat. Calon DAP bagi kerusi Dewan Undangan Negeri Tanjung Aru Chan Hong Hin menggesa pengundi menilai kepentingan kestabilan politik sebelum membuat keputusan pada PRN Sabah 29 November ini. Dalam satu wawancara bersama sebuah portal berita, Chan menjelaskan perubahan kepimpinan secara berulang menyukarkan pelaksanaan perancangan jangka panjang sekaligus menghilangkan momentum pembangunan. Timbalan Ketua DAP Sabah itu menegaskan beliau menghormati hak berpolitik semua pihak namun mengingatkan pengundi supaya mengambil kira kesan jangka panjang terhadap negeri sekiranya ketidakstabilan terus berlaku. Katanya, pembelaan terhadap prinsip politik tidak seharusnya mengorbankan pembangunan. Dan menekankan pentingnya kestabilan sekiranya Sabah mahu mencapai kemajuan yang mampan dan konsisten. Beliau turut menegaskan bahawa pemilihan pada PRN kali ini bukan sekadar pertandingan parti tetapi penentuan hala tuju Sabah dalam tempoh beberapa tahun akan datang. Kementerian Kesihatan KKM akan mengaktifkan semula sistem lama panggilan kecemasan perubatan dan penghantaran ambulans melalui talian MERS 999 bermula semalam. Masalah teknikal tersebut turut mengakibatkan beberapa ambulans tersilap dihantar ke lokasi yang jauh daripada kawasan liputan mereka sekaligus menimbulkan kebimbangan mengenai keberkesanan tindak balas kecemasan. Menurut sebuah memo dalaman yang dilaporkan telah dilihat oleh Malaysia kini, arahan penggunaan semula sistem itu akan dikuatkuasakan di seluruh negara tepat jam 10 malam. Memo berkenaan turut menyatakan bahawa semua 21 pusat koordinasi kecemasan perubatan MECC di Malaysia termasuk di Kota Baru akan kembali beroperasi sepenuhnya pada waktu yang sama. Seorang pegawai KKM mengesahkan kepada Malaysia kini bahawa arahan tersebut telah dikeluarkan dan akan dilaksanakan mengikut jadual. Sementara itu, Telekom Malaysia TM memaklumkan pihaknya menyedari gangguan yang berlaku dalam sistem baharu tersebut. Ahli Parlimen Langkawi Muhammad Suhaimi Abdullah menyuarakan rasa kecewa terhadap perkembangan semasa pulau berkenaan sambil mengakui hatinya sering terguris apabila melihat pesatnya pembangunan di Pulau Pinang setiap kali melalui negeri itu. Menurutnya, Langkawi yang terkenal sebagai destinasi pelancongan antarabangsa sepatutnya menikmati pembangunan yang setara namun masih terpinggir dalam beberapa aspek penting termasuk infrastruktur dan keselamatan Ahli Parlimen Perikatan Nasional itu teruk menarik perhatian terhadap pencapaian Langkawi yang memperoleh 92.99 mata sekaligus mengatasi Bali dan Phuket dalam penilaian portal pelancongan Condina Traveller pada 7 Oktober lalu Namun beliau menegaskan pulau itu masih berdepan cabaran signifikan seperti isu keselamatan dan gangguan haiwan liar yang boleh menjejaskan imej pelancongan. Beliau meluahkan kesedihan apabila terdapat ahli dewan rakyat yang masih mempersoalkan tahap kemajuan pelancongan di Langkawi walaupun statistik menunjukkan peningkatan. Penganalisis politik melihat keterbukaan Perikatan Nasional PN untuk menilai semula pendiriannya terhadap Gabungan Rakyat Sabah GRS selepas pilihan raya negeri PRN sebagai langkah strategik untuk mengelakkan gabungan itu terpinggir dalam percaturan politik negeri. Bercakap kepada FMT, Bilcher Bala dari Universiti Malaysia Sabah UMS menilai kenyataan Ronald Kianti sebagai petunjuk bahawa PN Sabah sudah mula bersedia menghadapi kemungkinan kerjasama pasca pilihan raya bersama GRS. Seorang lagi penganalisis UMS Lee Kuo Tiong berpendapat, kenyataan Kian Di itu merupakan isyarat politik yang dilontarkan pada waktu yang penting, terutama ketika PN melihat kemungkinan berlakunya Dewan Undangan Negeri tergantung. Lee turut menjelaskan PN sedar peluang untuk menang besar dalam PRN Sabah adalah kecil. Justru, gabungan itu perlu mengambil kira realiti politik tempatan yang lebih menekankan kerjasama setempat berbanding pencacaran politik di peringkat persekutuan. Bill Chess sependapat dengan pandangan itu sambil menyatakan bahawa PN sedang mengambil langkah berjaga-jaga bagi mengelakkan pengasingan politik jika tiada mana-mana parti memperoleh majoriti penuh. Beliau menambah, meskipun Muhyiddin sebelum ini melabelkan GRS sebagai pengkhianat, perkembangan terkini menunjukkan PN tidak boleh mengetepikan kemungkinan kerjasama, terutama dalam situasi politik yang tidak menentu. Sekian untuk edisi pagi ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Netstep News. Jangan lupa untuk follow Facebook NatStep Malaysia dan subscribe YouTube NatStep TV. NatStep Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail, Assalamualaikum dan salam sejahtera.